Obsidaisi. Ini not bad juga, Shell. Bos Kerien. Bos kau tadi bos? Nama dia? Obsidaisi. Obsidaisi, bro. Mampus lah, aku layu, bro. Kata bos. Cima ah, kena mau dulu. Tok A eh. Tok A ni. Ha. Tengoklah aku kat tok dia ni. So far man. Gas, gas, gas. Kau datang. Hello. Hello. Kau kena klik kat mana bodoh? Sofa, sofa. Buat apa? Orin. Ha? Ha. Kiri dia tembak. Kenapa? Kenapa? Tak apa. Taklah. Nanti tak jadi. Nanti tidur ke? Besok ada kelas kan? Cuma tak ada kelas. Oh, aduh, dia sliding macam tu. Ha? Dapat A bom. Allah. A bomb has been planted. Banyaknya. Heli, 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 heli. Pantai dari. Wah, skor ada, Eri. Kau lah. Isap kuku eh enggak ya isap. Mission failed. Aju lo datang kill eh. Tu dia tahu. Dah gerak semua. Operation is a go. Dia dah start. At boss. Dia kata nak carry. Dia dah bawah ni. Allah, kan eh. LA, LA, LA man. LA man. Mak, tu top. Allah, top sofa, top sofa. Top dia ada. Planted.
Mission failed. Rock and load. Minat sila. Ramai sila. Semua mid sila, semua mid. LB, LB, LB. LB, LB. Allah. LA2, LA2, LA2. LA2. A bomb has been planted. One more missing. One more missing. Okay, LA2. Alah, sayang ni. Aduh. Sudah getok dia. Allah, top dia, top dia, top dia, top dia, top dia, top dia, top dia. Dia top, dia top, dia top, dia top kat mana? Pasial. Mana? Dia top, dia top, dia top. Masih LA. Last in LA. Dah, dah kena mat dah yang online. Ultra kill. Kat mana tu? Topa. Dah, make 2, make 2, make 2, make 2. Ada satu. Dia top mana? Satu. Satu dua. Mana? Sanggup dia terjun kat sini. Satu, satu mati. Satu dia tak tahu. Claymore ke pacar mana mah? Bestek tu. Pacar office. Top dah tu. Tobi, Tobi. Tobi dengan tengah panggung. Oh, penting. Dia top, dia top, dia top kawan. Last lah, last. Dia top. Laju lah. Haa, laju tu. Eh ni atas ni aku. Atas aku. Ada ni. Coming. Dia tak ada tolong dia ring. Tolong dia ring bodoh ni. Bukan nak cakap. Eh bodoh kau dah nampak sial kau. Nak kan menang kan, menang kan. Oh macam tu kalau kau nak menang mati baik. Kan dia pria aku bukan mati juga. Kan salah aku juga. Tak aku. Kita trip lah. Kau depi aku jadi boleh jauh? Ha. LB, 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 LB. Eh, top B. Mana? Top B. Top B dengan sofa. Memang. A bomb has been planted. Sampai dah apa? Afi Afis. Tolong boleh bos. Kejap lah dia terjauh. Mission failed. Aduh. Kita jauh bos. Mana aku tahu dekat situ. Dengan dia dekat top. Ramai lagi pun. Tiga orang lah. Top. Dia top. Top ni. Hello. Office one. Itu office. LA. LA. Mission accomplished. Sorry, I tap all KS.
Oh, depan bawah. Oh. Allah dah sampai. Eh, bawah sini eh. Eri bawah, Eri ada. Dah mati, dah mati. Ada seorang. Eri satu. Eri satu. Eh, top. Ada tinggi. Eh, try semua pergi office lah. Rush lah office. Pergi office. Masuk je tau. Ada dua. Empat lah. Eh, tolonglah masuk! Serius lah! Okay. Planted. Ada dah, ada dah, ada dah. Habis tu, lock. Mission accomplished. Operation is a go. Allah, LB satu. LB. LB insa office. Dia top, dia top, dia top. Keluar ah. LB satu eh. Adam. Nanti. Top dia satu. Top buat 2B. Tak apa pasal. Tolong. Oh, ni ada. Allah. Nice. Okay, dah. Habis memang laju lah siya. Mission accomplished. Yeah. Bimo dekat ni eh, Abi. 3B 2A. Bimo IB. Tolong. Mati. Kau still luar. Ya, aku luar aku dah. Ada kain bawah luar. Ultra kill. Tolong sofa satu ni. Main top B lah. Okay, last dekat inside A. Yes. Hey, bori. Team victorious. Aku nak